Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ini saya nak buat tutorial berkenaan dengan menukar image kepada teks dengan menggunakan aplikasi Telegram. Okay, kita buka kepada Telegram dan search foto. Okay, foto book setter buat. Okay. Seterusnya kita pilih dokumen ataupun fail gambar yang kita nak tukar daripada image kepada teks tersebut. Contohnya, okay, kita ambil yang panjang ni lah. Okay. Okay, kita kena tunggu sekejap lah. Nanti dia akan reply nak tanya sama ada kita nak dalam bentuk fail ataupun mesej. Okay, kita boleh pilih salah satu ataupun dalam bentuk kedua-dua saja sekali. Okey, saya pilih kedua-dua. Okey, tengok hampir 90% tepatlah dia punya translation daripada image kepada word. Okey, boleh tengok di sini lah. Okay, buka guna. Okay, aplikasi ini sesuai untuk yang cikgu-cikgu lah nak buat soalan. Snap gambar soalan, kemudian hantar ke sini, dia akan dia akan tukar lah. Tengok, dia akan kita boleh copy. Boleh copy, copy semua, copy dan paste pada Microsoft Word atau web atau text editor yang lain. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Sekian, terima kasih.